Ini bukan Lego biasa. Ini Lego Bomber. Lego Bomber ni sebenarnya mock ataupun custom build daripada 11th Bricks. Bagi sesiapa yang tak kenal, 11th Bricks ni memang kaki buat mock tema Malaysia. Anyways, Lego Bomber ni ambil masa 6 bulan untuk siap. Cost production dalam RM500 and lebih 800 keping telah digunakan. Dekat atas lori ni ada tangga and kotak-kotak storage. Pintu-pintu dekat belah tepi ni semua boleh buka. On the left side, kita ada tempat untuk simpan alat-alat bomba. Dekat tengah, kita ada meter untuk tengok water pressure dia. And dekat belah sini pun boleh simpan barang. Belah sini pula kita ada tempat untuk simpan kon-kon oren. Dekat tengah ni kosong, so bolehlah cuba sumbat minifigure. And last kali, tempat untuk simpan lampu. Yes, Lego Bomber ni ada lighting system. Style kan? In conclusion, aku memang bangga ada mock ni dalam collection aku. Daripada warna ke stiker, memang mock ni on point. Sebab tu aku sebut